Salam hormat bersama saya Vanessa Mering dalam Berita Pagi Sarawak edisi Khamis 18 November. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg akan mempertimbangkan permintaan agar beliau bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Gedong dalam pilihan raya umum PRU Dun Sarawak akan datang. Pertimbangan ini katanya selepas penyandang kerusi Dun Gedong, Datuk Narudin Majais, menyatakan hasrat untuk bersara daripada arena politik dan tidak mempertahankan kerusi itu pada PRU Dun Sarawak nanti. Dan saya lihat juga Nurdin, kacau dengan Nurdin, kena Nurdin mahu kau satu bangun dengan cepat. Benar katanya lah. Kena daripada putukan yang besar juga. Saya timbang ya. Beliau yang juga pengerusi gabungan parti Sarawak GPS berkata beliau belum dapat memberikan keputusan sehingga bertemu dengan penduduk di Dun Satok sambil berharap Datuk Narudin akan terus mempertahankan kerusi itu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari berkata demikian dalam sidang media selepas Majlis Pecah Tanah Jalan Lubuk Terengganu ke Gedong. Selain Dun Gedong, beliau turut mendapat tawaran untuk bertanding lebih daripada satu kerusi. Sementara itu, jaringan jalan bersepadu akan dibangunkan di Gedong dalam usaha mempertingkat ekonomi penduduk sekitar. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata pembangunan jaringan itu berupaya meningkatkan kemampuan memasarkan hasil tanaman di Gedong, Simunjan dan kawasan sekitarnya dan ia mampu disiapkan dalam tempoh 5 tahun. Saya rasa bahawa hasil akan pergi ke pasaran termasuk luar negara. Kalau they got good quality food, they can export it. Kena export dah dekat. Export pun dekat juga situ. Jadi semuanya menyeluruh. Dan ini akan memberi hasil pendapatan yang tinggi kepada masyarakat. Ditemui pemberita di Gedong, pembangunan itu dikendalikan oleh Badan Pembangunan Bersepadu Wilayah Samarahan. Terdahulu, beliau merasmikan Majlis Pecah Tanah Jalan Lubuk Terengganu ke Gedong yang berupaya menghubungkan Gedong dengan Samarahan dengan lebih dekat. Sementara itu, bagi penyandang Ahli Dewan Undangan Negeri Gedong, Datuk Narudin Majais, pelan itu tidak mustahil jika kawasan tersebut dipimpin oleh Ketua Menteri sendiri. Mungkin saya makan membangun tu mungkin makan masa 10 ataupun 20 tahun. Pun orang macamnya ada situ. Dia ada kuasa melulus, kemudahan kewangannya boleh melulus sebagainya. Pembangunan itu lebih cepat lagi. Bagaimanapun, katanya beliau akan terus membantu menyumbang idea dalam membangunkan Gedong selepas bersara kelak. Datuk Narudin menyatakan hasrat akan bersara dari arena politik dan tidak akan mempertahankan kerusi terbabit dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri akan datang. Beliau percaya dengan adanya wakil rakyat seperti Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari akan berupaya membawa pembangunan yang lebih ke kawasan luar bandar itu. Pemimpin Akar Umbi iaitu Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK hendaklah sentiasa berhubung dengan pegawai daerah dan residen bagi menerangkan dasar, hala tuju dan polisi kerajaan kepada rakyat. Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar berkata jalinan sedemikian adalah posisi yang membantu menerangkan hala tuju negeri Sarawak. Menurut Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia, tanggungjawab KMKK juga mempengaruhi cara rakyat di kawasan masing-masing berfikir. Tambah beliau, rakyat juga perlu bijak memilih wakil rakyat kerana ia akan menentukan kelangsungan pembangunan dan kemajuan bagi kawasan mereka. Beliau berkata demikian pada majlis penyampaian sumbangan bakul makanan bagi kawasan Lambir di Miri. Pada majlis itu, beliau turut meluluskan peruntukan berjumlah RM150,000 bagi kawasan berkenaan. Bandaraya Kuching Utara diyakini akan bertambah indah menjelang tahun 2022 dengan siapnya beberapa projek pengindahan bandar. Ke arah proses urbanisasi bandaraya itu, beberapa projek di bawah pelaksanaan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU giat dilaksana. Ikuti laporan wartawan Eric Christopher. Thank you.
sejak diisytiharkan sebagai bandaraya perpaduan oleh Ketua Menteri Sarawak ke-5 Allahyarham Pehin Sri Adnan Satim pada tahun 2015, pelbagai inisiatif pengindahan dan naik taraf kemudahan di sekitar bandaraya Kuching dilakukan. Antara projek yang giat dilaksanakan ialah projek pengindahan jalan protokol menelan kos RM18 juta merangkumi penanaman semula pokok. Fasa 1 melibatkan Jalan Satok, Jalan Pulas, Jalan Tun Abdul Rahman Yaakob, Jalan Bakho sehinggalah ke Jalan Tun Salahuddin. Ia melibatkan perbelanjaan sebanyak RM10.56 juta peruntukan yang disediakan oleh Kerajaan Sarawak untuk dilaksanakan oleh DBKU mencantikkan jalan-jalan ini. Yang keduanya, pengindahan jalan protokol dalam fasa kedua melibatkan jalan yang lebih banyak serta lebih panjang, iaitu bermula daripada pusat bandar Kuching termasuk kawasan sektor bandar lama ataupun Kuching Old Town sehinggalah Jalan Tun Abang Haji Openg, Jalan Budaya, Jalan Tun Ahmad Zaidi, Jalan Haji Taha, Jalan Green, Jalan Semariang termasuk sebahagian daripada Jalan Matang sehingga Jalan Sultan Tengah menuju ke Jalan Baku dan Jalan Kruing. Beberapa projek besar giat dilaksanakan di sebelah utara tebingan Kuching, antaranya pembinaan laluan pejalan kaki penghubung Jabatan Darul Hana sehingga ke Kubu Makereta, pembinaan kafe English Tea House dan penambahbaikan pangkalan sapi yang dijangka siap pada tahun 2022. Seiring dengan gelaran Bandaraya Perpaduan, DBKU juga sedang menaik taraf Taman Reservoir di Jalan Budaya yang merupakan antara taman riadah tertua di bandaraya ini dan akan diberi nafas baru sebagai Taman Perpaduan. Selain itu, salah satu projek utama dalam usaha memastikan keselamatan warga Kota Kuching adalah projek penyaluran air kumbahan di sekitar Padang Merdeka yang sering dilanda banjir kilat. Projek pembinaan outlet penyaluran air kumbahan di Jalan Masjid, Jalan Market, Lebuh Java menuju ke Sungai Sarawak yang disebut sebagai stormwater. Dan ianya diusahakan untuk memastikan bahawa pengaliran air di kawasan sekitar Padang Merdeka, di jalan masjid dan kawasan sekitarnya disalurkan terus hingga ke Sungai Sarawak. Di samping itu, masyarakat di Bandaraya Kuching menyambut baik usaha DBKU ke arah menjadikan bandaraya ini lebih cantik, bersih dan selamat. Kalau siapa-siapa pun rakyat Sarawak lah, harus bersyukur dengan DBKU, dengan usaha yang gigih untuk membangunkan pemandangan tebingan Kuching dapat menarik. Ada pelancong-pelancong seindah yang kacak lah, So kita rasa pun lebih ramai pelancong pula, lebih giat lagi lah bisnes abang. Macam biasa juga lah. Pendapat saya nak makin bagus sebab makin cantik, so makin ramai orang datang. Bagus lah, pakai menarik ramai lagi pelancong tempatan datang untuk negara yang lebih cantik. Berasanya untuk bagi orang Sarawak rimpun datang situ. Ini sebagai orang Sarawak kita datang situ, adakah perasaan yang akan bagi lebih kris? lebih bangga perasaan lebih bangga apabila lihat yang lebih cantik. Projek itu pertama akan meningkatkan lagi kita pun industri pelancongan kita yang lama tu dah terbengkalai. So untuk imej baru di Bandar Kuching tu merasa akan memeriahkan lagi Bandar Kuching tu sebagai salah satu tempat yang bagus dilawat di seluruh Malaysia. Selari dengan hasrat negeri Sarawak untuk menjadi sebuah negeri yang membangun, DBKU terus memberi fokus terhadap pembangunan prasarana di Bandaraya Kuching Utara bagi menjamin kesejahteraan serta keselamatan warga kota di Kuching. Justru, tahun 2022 pasti akan menyaksikan Bandaraya Kuching Utara yang lebih indah dan menarik sekaligus memberi inspirasi kepada semua rakyat di seluruh negeri Sarawak. Saya Eric Christopher melaporkan untuk Berita RTM. Di
dilawat seorang kanak-kanak lelaki berusia 2 tahun terperangkap dalam sebuah kereta yang berkunci. Kejadian yang berlaku semalam di hadapan sebuah pasar raya itu dipercayai ditinggalkan ibunya berseorangan dalam kenderaan untuk membeli barang. Bomba Zon Limbang Awangku Muhammad Hazmin Awang Zainal memaklumkan pihaknya bergegas ke lokasi sebaik sahaja menerima panggilan kecemasan pada pukul 9.16 pagi. Menurut beliau, pasukannya mengambil masa kira-kira 6 minit untuk menyelamatkan mangsa dengan menggunakan peralatan khas bagi membuka pintu kereta tersebut. Mangsa berjaya diselamatkan dan diserahkan semula kepada ibunya. Baik, sekian berita pagi Sarawak edisi 18 November. Terus amal kawalan kendiri, lindung diri, lindung keluarga. Yang sahih di berita RTM, saya Vanessa Mering. Salam hormat.